Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Hafiz Omar. Semalam, matuang euro jatuh walaupun data PNI dari kawasan euro menunjukkan prestasi yang lebih baik. Pertumbuhan aktiviti perniagaan di zon euro meningkat menunjukkan prestasi yang lebih baik dalam sektor perkhidmatan dan kebalinya pertumbuhan output dalam sektor pembuatan. Walau bagaimanapun, matuang euro kembali tertekan. Kemudian Amerika Syarikat melaporkan statistik yang serupa. Bacaan PMI Amerika Syarikat pulih di atas 50 menunjukkan peningkatan dalam sektor perkhidmatan. Selain itu, survei menunjukkan bahawa sektor pembuatan Amerika Syarikat menyusut pada kadar yang lebih perlahan. Ini menyokong dolar lantas menjatuhkan mata wang euro lebih jauh. Sementara itu, pound British melonjak berikutan data PMI UK yang positif tetapi kemudian jatuh tertekan oleh dolar yang lebih kuat. Walau bagaimanapun, carta perdagangan menunjukkan bahawa pound sterling masih dalam pembetulan ke atas. Sekarang mari kita lihat kalender makroekonomi hari ini. Ia termasuk statistik mengenai harga pengguna di Jerman Kadar inflasi di Jerman dijangka meningkat sebanyak 1% pada bulan Januari 2023 membalikkan penurunan sebanyak 0.8% pada bulan Disember. Ini menunjukkan bahawa Bank Pusat Eropah akan terpaksa menaikkan kadar faedah yang lebih lama daripada yang dirancang. Selain itu, selain itu, Jerman akan mengeluarkan data mengenai penilaian semasa, jangkaan perniagaan serta iklim perniagaan. Petunjuk dijangka akan meningkat yang mungkin menyokong euro. Fokus pedagang akan tertumpu pada minit mesyuarat FOMC terkini. Walau bagaimanapun laporan ini tidak mungkin memberi kesan yang teruk pada dolar Amerika Syarikat. Pada akhirnya keputusan yang diambil oleh Fed pada awal Februari boleh dianggap tidak relevan kerana data terkini yang kuat mengenai pertumbuhan ekonomi Amerika Syarikat dan pasaran buruhnya. Oleh itu aset berisiko kemungkinan akan terus berdagang secara menurun. Dari segi teknikal, kejatuhan kemungkinan akan terus memandu euro ke paras yang lebih rendah. Pulse breakout pada 1.0666 akan mencipta isyarat jualan. Oleh itu, mata wang Eropah akan tergelincir ke 1.0615. Jika harga menembusi, menetap di bawah paras ini dan menguji dari bawah ke atas, jumlah penjualan akan meningkat lagi. Dalam kes ini euro akan merosot ke 1.0565 dan 1.0525. Dalam kawasan ini saya mencadangkan untuk membuat pembelian di rebound untuk mendapatkan pembetulan intraday sebanyak 30 sehingga ke 35 pips. Pembelian di 1.0615 hanya boleh dipertimbangkan dalam kes false breakout. Jika harga bersatu di atas 1.0666 dan menguji dari atas ke bawah pada perdagangan awal ia adalah satu keputusan yang bijak untuk membeli dengan harapan pasangan tersebut akan naik ke 1.0721 pada paras ini pedagang boleh membuat penjualan di rebound dengan mengharapkan pembetulan intraday sebanyak 30 sehingga ke 35 pips Para rintangan seterusnya adalah 1.0769 di mana kejatuhan dijangka akan mendapat kembali kawalan pasaran. Berkenaan dengan mata wang pound British, ia sedang berdagang ke arah atas. Kalender makroekonomi hari ini tidak mempunyai sebarang laporan penting dari UK Jadi pembeli mungkin akan mengambil alih hanya pada tahap 1.2065 Penurunan diikuti dengan false breakout di tahap ini akan membolehkan pembelian pound sterling Dan menekannya ke tahap 1.2143 untuk menambahkan keuntungan, mata wang British perlu naik di atas paras tertinggi semalam atau bersatu di atas 1.2143. Jika harga melepasi paras ini dan menguji dari atas ke bawah, isyarat beli tambahan akan dijana. Dalam kes ini, pound sterling kemungkinan akan meningkat ke 1.2213. Pada tahap ini pedagang disarankan untuk membuat jualan di rebound untuk mendapatkan pembetulan intraday sebanyak 40 sehingga ke 45 pips. Penjualan juga boleh dipertimbangkan di 1.2143 atau 1.2065 jika harga menetap di bawahnya. Penurunan berikutnya ke tahap 1.1988 boleh membolehkan pedagang untuk membuat pembelian di rebound dengan mengharapkan pembetulan intraday sebanyak 35 sehingga ke 45 pips. Sekian video analisis dari saya Hafiz Omar.